Ana, udah azan lagi lah. Perangai je kerja ni. Alhamdulillah. Dapat juga kita sehari yang puasa. Ah, nanti, Pesau, Alung, Ana nak makan apa? Alung, buah korma dengan air suam pun boleh. Ikut sunnah Nabi. Alang-alang bulan puasa ni kan. Alung ada azan baru. Alah, Mak. Angah tak kisah. Mak tak payahlah risaukan Angah. Akil pun sama, Mak. Nak diet juga. Dah terlanjur ni, asyik baik dah tak lupa. Ni, Mak, bulan puasa ni Alung ingat nak niaga bazar lah. Nak niaga kebab ayam. Kebab daging tak mau korek. Boleh gak tambah-tambah beli baju Akil tu. Hai, Long. Baju Akil je beli. Tapi baju Angah ni tak beli. Dah tua, beli sendiri. Ikutlah, buatlah apa kau nak buat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan murah rezeki kita nanti. Ha. Dah azan tu? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasunna wabika amanna wa ala rizkika akhtarna birahmatika ya arhamarrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Kau pagi tadi heboh satu kampung orang ayam hilang. Ha? Budak-budak kampung ni dah buat kerja tak senonoh. Konon nak cari duit raya. Banyak kerja lain lagi mencuri dia buat eh. Hei. Lah, apa pula cantik sangat pemikiran budak kampung ni? Ha? Orang belum-belum puasa ni kumpul pahala bukan cari dosa. Itu kata kau. Pencuri tu tak kata macam tu dah. Ha, ayam. Kau tak tanya ke anak kau tu? Ha? Betul ke tak betul ke? Tanya betul tak betul? Aku bodoh tak faham ni. Pasal ayam yang hilang tu. Apa guna-guna ayam tu dengan anak Dan? Saya yang nampak tadi dia pergi pasar jumpa tukar ayam. Ha? Lebih baik hang tanya dia betul-betul. Dia pergi pasar ya, tapi ada kau ada guna-guna kau dengan ayam tu. Apalah kau guna-guna dengan ayam? Kalau dia pergi pasar-pasar ya lah. Eh, main tuduh-tuduh. Kau ni, posa kau tak posa? Berdosa tau, menuduh ni. Long, kalau tak ada angin, masakan pokok bergoyang. Kadang-kadang tak ada angin pun pokok bergoyang. Alung bukan ni sumpah, Alung tak duit tu. Mak tak pernah ajar. Kalau nak cik Yuzuki, pun cik Yuzuki halal. Tak ada yang haram. Yolah. Long, adakah Long buat yang tak kono dengan orang kampung ni? Ha? Baik, Kobah. Betullah. Takkan Long nak nipu pula. Kalau Long tahu siapa yang buat, Long pijak-pijak mungkul. Main-mainlah dia. Pada mata kasar angah lah, Long. Ni mesti ada yang tak kono ni. Ha? Ada yang tak suka dengan kita ni. Dan nak kono-konokan kita ni. Ha? Tapi angah rasakan, mesti si. Hai, hilang. Cikgu. Ayam cikgu nak 3 ketul. Cukup ke cikgu? Yep. Mungkui. Hai cikgu, beli ayam. Ya. Cikgu. Cikgu tahu ke asal usul ayam tu daripada mana? Haram ke halal ke? Halal, haram.
Ha? Apa itu? Cikgu tak fahamlah. Hai, cikgu. Takkan cikgu tak dengar cerita? Semalam kecoh sekampung. Sereban ayam Pak Jalut kena curi. Maklum jelah. Dekat nak raya ni kan, nak beli baju gitu. Mungkin lebih sok. Amboh, berani awak menuduh orang kan? Jangan menuduh sebarangan. Nanti memakan diri sendiri, tahu tak? Hei, bukan nuduh, cikgu. Pasal kenal dari kecil lah. Tahu panggil dia macam mana. Maaflah, Pak Kum. Tapi saya rasa tuduhan awak tu melampau. Walaupun saya tak kenal sangat dia tu, tapi saya tahu hati budi dia macam mana. Suka hati cikgu lah. Kita tengok nanti.